Ini adalah JQ JX sebuah SUV premium segmen D. I'm on the move, I'm going out. I'm a man on a mission when I'm in the I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law. Look this damn good. The baby, I feel real good and I wish I would. I now. It's gotta be against the law. Look this damn good, baby. Out. Watch out Everybody, Watch out Watch out. Assalamualaikum dan salam jatuh semua ah, Macam kau tengok pakaian aku Hari ni lain macam kan Smart sikit kan ha, Barulah kena dengan karakter kereta ni Ya yeah, Ini adalah JQ JX Sebuah SUV premium segmen D Tapi Pada masih sama Haa, JQ pun kata J8 dia ni adalah sebuah SUV premium adventure Yang sama dengan dia punya tagline Iaitu defining off-road first class So, kiranya gabungan antara first class premium Pada masa sama juga Dia juga boleh redah off-road Jadi, ha, untuk video kali ni Sambil-sambil kita review kereta ni Jom abang bawa korang pergi projek abang Iaitu dekat di Sungai Hello Campsite Dekat Ulu Langat Dan kita nak test betul ke SUV premium ni Boleh masuk ke Dalam laluan off-road Tapi itulah Sayang kot Buat kereta-kereta lawa macam ni kan eh? Masa off-road Itu yang kita nak membuktikan Jom Ikut abang Kita nak tengok sama ada Mampu tak Dia redah ke Off-road Let's go Macam abang kata tadi tu, sementara kita nak menuju ke kawasan projek yang abang cakap tadi tu, dekat campsite, dekat Ulu Langat tu. So, kita akan lalu dekat kawasan bandar lah. Dan daripada Langat nak masuk ke campsite tu, ha, yang itu dia akan lalu jalan yang tak berturap. So, kiranya jalan yang berbatu lah. Uh, kalau kau tanya pada aku, dari segi body, dari segi power dia, okey lah. Agak smooth. Sebab yang ini with the 2.0 liter TGDI turbo engine, 285 horsepower, uh, 385 Newton meter torque bagi aku in ada power okey agak agak ada power dia tak adalah terlalu gila-gila power sangat tetapi with the body yang besar macam ni bagi aku okey agak smooth contohnya aku cuba untuk accelerate untuk potong kalau boleh kat sini dan pada masa sama juga dari segi 0 to 100 tengok okey ini aku guna normal mode sebab yang ni dia ada 7 mode tau yang ni aku guna normal mode saja. Dan in term dari segi 0 to 100 yang ini okey dia tak laju sangat, lebih kurang dalam 9 second with the body besar macam ni. Tetapi dari segi power delivery bagi aku ada. Yang ini memang ada. Power delivery memang ada walaupun sekarang ni aku just guna normal mode ni sekarang ni. Dan one one thing yang aku rasa aku kena highlightkan juga, of course kereta yang besar macam ni, yang ini dia ada adaptive suspension. The antara benda bagus apabila ada adaptive suspension ni, dia akan sesuaikan dengan keadaan jalan yang kita lalui. Dalam kata lain dia dia try to absorb segala apa yang ada tau untuk adaptive suspension ni. Anda kata kalau ada jalan yang uh, kurang stabil sikit, adaptive suspension ni yang akan bekerja untuk untuk tak bagi benda tu terlalu uh, membuang membuang ataupun tak stabil benda tu. Yang kedua adalah dari segi NVH. Macam mana NVH? Okey, so far untuk kata NVH ya bagi aku Dah okay, kita potong. Ini aku flat tau 110 120 ah. Of course Kalau kita tekan secara agresif Kita boleh dengar lah Bunyi gear Bunyi changing gear dia, Atau bunyi engine dia Tetapi Kalau dari segi NBS sekarang ni With the acceleration yang Normal Right now dalam speed 95 Sebenarnya tak dengar tau Kalau aku dari segi telinga aku sini memang Aku tak dengar lah Dari segi bunyi Bunyi angin langsung benda tu Even Ini pun dalam kondisi jalan yang kasar tetapi masa aku speed dekat highway dalam sekitar 110 ataupun 120 in term of the ke depan ke depan tu masih lagi kategori yang okey. So kiranya untuk segmen premium biasanya macam ni memang oh, memang memang dari segi fair biasanya okey. Tetapi intern nak membuktikan sama ada betul ke tidak dia okey atau tidak? Yes, memang betul. Dari segi NVH ni agak agak bagus juga untuk JKU Sebelum kita masuk ke laluan nak masuk campsite tu barulah kita tukar ke kawasan offroad. Ah yang itu kita nak test sama ada macam mana adakah dia berjaya untuk atasi test-test yang kita nak bagi ni. Ha okey. Wish. Dah tukar baju. Ha so tandanya apa? Tandanya kita dah nak masuk laluan offroad. Ya, yeah, kita dah nak sampai dah dekat kawasan camping ini. Macam apa katakan untuk JQ JAO dah Dia ada tujuh drive mode tau. Ya. Yeah. Dia ada eco mode. Dia ada normal. Sport, Snow Ini tak function lah kat Malaysia Lepas tu dia ada Mud Sand Dan juga Off-road ha. So untuk kawasan ni kita boleh guna off-road Kalau nak guna normal pun ok Tapi kita dah masuk kawasan off-road sikit kan Kita dah nak masuk dah Ni jalan tar Kejap lagi kita masuk jalan lah tu Jalan berbatu okay. So kita akan pakai Apa nama ni Kita gunakan off-road mode Dan ada satu function yang best tau Dekat Uh, J8 Oveda ni Dia ada satu Namakan sebagai Torque Vectoring Control ha, Yang ini function Apabila ada salah satu Tayar licin Ataupun tayar tu Tak ada grip Kuasa akan dihantar Terus ke tayar Yang ada grip Tak kisahlah Sama ada Roda kiri Ataupun kanan So kiranya Kalau dia dapat detect Salah satu yang tak dapat grip Dia akan agihkan kuasa Antara roda belakang Kiri ataupun kanan Ke tayar ada grip So kiranya Dalam erti kata lain Kereta kau akan jadi Lagi stabil Dia tak adalah katakan a lost power ataupun tak lepas sebaliknya dia akan hantar power tu yang tak ada grip kepada tayar yang ada grip tu untuk smooth dan one more thing ha, ni satu lagi untuk kamera ha, ini bagi aku function lah yang ini kamera kalau kau nampak ini bukan 360 tau sebaliknya ini adalah 540 surround HD view termasuklah bukan sekat kiri kanannya termasuk dekat bawah tayar tu pun kita boleh nampak juga yang ini memang antara benda yang bagus lah especially good news untuk orang-orang rumah kau yang buat kereta besar tapi lalu kawasan-kawasan sempit macam ni kan ha, dia akan bantu kita contohnya nampak eh kita tengok all view monitor ni so kalau ada detection nampak ha, nampak ada kiri kanan ada halangan kan so jadi kita boleh nampak lah apa yang ada dekat kiri apa yang ada dekat kanan nampak ni So ini memang banyak membantu lah. Plus dengan tadi kan yang function Torque vectoring system kan. Tadi kita ada lalu sungai. Smooth je. Boleh lalu sungai. So kiranya macam aku cakap lah yang tak ada grip akan hantar kepada grip untuk movekan kereta kau menjadikan dia lagi smooth. Ha, itu yang best sebenarnya. Kan? Sama juga dengan suspension tadi ikut kepada kondisi jalan. Yes, kita dah sampai dah. Nampak ni. So, untuk sungai tak ada masalah untuk laluan yang berbatu tak ada masalah untuk on road lagi tak ada masalah bagi aku so ini antara function chain safety yang yang best yang kita sepatut manfaatkan dia dah dekat kereta kawan guna je lah kan ok so berbalik kepada design pula untuk Jeku JA untuk Jeku JA ni dekat Malaysia dia ada dua pilihan variant tau dia ada 2 wheel drive dan juga all wheel drive yang ini adalah versi all wheel drive macam mana kita nak tahu itu adalah 2 wheel drive ataupun all wheel drive kau boleh tengok dekat dalam ni. Eh. Kalau kau nampak 5 seater, itu adalah two wheel drive. Tapi kalau kau nampak 6 seater, dia ada pilot seat, maksudnya itu adalah versi all wheel drive. Dan berbalik dari segi design macam mana? Aku nak tanya kau Style lah. Aku rasa ini bukan setakat style dekat jalan tetapi dia juga agak style apabila kita berada dekat tempat-tempat macam ni, tempat-tempat camping. Dia memang nampak bold gila lah. Dia memang nampak sangat-sangat rugged ah especially kalau kau nampak dekat bahagian hadapan dan untuk bahagian depan ni kalau kau nampak kan ha lampu depan ah semua gunakan lampu LED dengan datangkan dengan DRL memang agak nipis dan juga agak tajam lah dari segi design dia memang nampak moden ha yang ini yang paling style sekali bagi abang grill dia bapak punya besar yang ini dinamakan sebagai iconic waterfall grill dengan ada finishing chrome ha yang memang rupa dia kalau kau nampak kan dia buatkan rupa depan ni memang nampak lebih gagah dan selain daripada itu, untuk bahagian bawah kita nampak ada tekstur macam berbentuk L. Selain daripada desain, dia juga adalah lebih kepada aerodynamic lah untuk bahagian tepi yang ini. Termasuklah untuk bahagian bawah. Dia nampak macam ala-ala skip pit sikit lah untuk bahagian bumper ni. Yang ni lebih kepada nak protect dekat bahagian bawah. Dan dari segi desain belakang, nampak more clean lah dekat bahagian belakang ni. Eh. Dan kalau kau perasan, desain belakang dia nampak macam ala-ala kereta Europe sedikit kan. With the lampu fully LED sepenuhnya, ini memang trend sekarang daripada kiri ni sambung sampai bahagian kanan with the lampu bahagian belakang kau nampak ala-ala like 3D and then beige jku yang diletak dekat bahagian dalam and dekat bahagian atas kalau kau nampak kan dia ada rear spoiler yang agak besar juga berwarna gelap dan ini yang kau boleh membezakan two wheel drive ataupun all wheel drive lah dekat bahagian belakang dia ada bash all wheel drive, wheel drive selain daripada JA lah dekat bahagian sini dan untuk bahagian bawah kalau kita nampakkan macam ada dua tip exhaust tapi ini adalah fake tip exhaust ini lebih kepada design language sebaliknya so, exhaust dia berada dekat bahagian bawah dan of course yang paling penting sekali yang ini dia ada wheel base yang agak besar juga 2820mm orang belakang ataupun orang yang duduk dalam memang rasa akan selesai okey tangan penuh barang ni yang ni memang dia tak ada kick sensor tau tapi sebaliknya apabila kau berdiri 3 saat kau nampak label signal menyala automatically ni dia akan buka sendiri so okay, kau boleh lah letak barang walaupun tangan kau penuh okey jadi untuk yang ni untuk versi oh, Boot space panel belakang ni tak besar tau kalau semua kursi kau naikkan yang ini dia sekitar lebih kurang dalam 200 liter tetapi sebaliknya kalau third row tu kau turunkan untuk third row ni daripada 200 dia akan jadi 730 8 liter So kalau kau datang camping macam aku kan Aku buat kursi Buat makanan Buat ice box Buat kemah Ataupun buat meja Memang tak masalah Yang ni memang boleh sumbat Dan satu lagi benda yang bagi aku agak function juga Kalau kau perhatikan Dekat third row belakang ni, ni Dia ada 12 volt socket Yang mana ha, boleh lah Light-light contohnya Kalau kau nak charge laptop kau ke Ataupun kau nak buat kerja ke Kau nak charge segala benda-benda yang kecil ke Kalau kau buat tilam angin ke ha, Yang ni memang boleh function lah. So kira kau tak payah nak bawa generator datang ke apa. Yang ni kau boleh guna. Kau boleh manfaatkan 12 volt dekat bagian sini. So kiranya memang function lah. Kalau kau datang tempat-tempat macam ni dan kau kena fully utilize -kan dia. Untuk bahagian dalaman, yes, aku boleh mengesahkan, yep, dalam ni memang nampak Premium lah, especially dekat bahagian dashboard dia. Dashboard dia, kalau kat atas tu, daripada jauh kau nampak. Ish, nampak macam Alcantara. Ha, tapi sebenarnya bukan lah. Tapi texture dia tu nampak macam Alcantara dekat bahagian dashboard yang ni. And then selain daripada tu, gila bapak babin yang punya besar punya screen. 12.3 inci, 12.3 inci. Yang ini datangkan dengan wireless Apple CarPlay. Android Auto lagi. HUD. Ni, yang ini datang juga dengan mounted. Uh, gear shift dekat bahagian sini tapi sekarang ni banyak kereta dah dah guna dekat bahagian sini tapi untuk JX dia gunakan mounted gear shift dekat bahagian sini dan selain itu tu kalau kita nampak ada kemasan like gold ada kemasan kayu kat bahagian sini ada wireless charger yang laju gila 50 watt dekat bahagian sini USB port memang banyak gila depan dan juga belakang semua datangkan dengan type C and ni nampak ni untuk gear mode ni ala-ala crystal kau nampak ni ada diamond diamond cut dekat bahagian sini ada heater seat ventilator seat dengan Um armrest yang gila bapak besar plus dengan ada sunroof yang besar juga kat atas ni sama juga dekat bagian atas ni nampak dia macam texture macam Alcantara dan untuk yang ni juga dia datangkan dengan total ada 14 speaker Sony speaker termasuklah ni dekat headrest aku ni dekat bagian driver yang ini pun ada speaker juga dan untuk ambient light pula kita nampak yang ni total dia ada 256 color yang kita boleh pilih termasuklah Dekat sini kau boleh install pewangi kereta. Bau lah rasa. Fresh. Ha. Okay, so untuk row yang kedua pula memandangkan ini adalah versi all wheel so konfigurasi seat lah 222 di mana untuk second row yang ini adalah captain seat lah kalau nampak kan yang ini datangkan dengan napa leather siap datangkan dengan armrest kat sini and then plus yang ini juga ada datangkan dengan queen seat ataupun boss seat lah so okeynya untuk boss-boss yang duduk kat sini kalau dia nak legroom yang lebih besar, dia boleh adjust kat bahagian tepi je untuk pergi ke depan lebih selesa. Of course, belakang dia ada aircon sini, termasuk dekat bahagian tengah, termasuklah dekat bahagian tepi. Plus ada ventilator seat, termasuk juga. Yang ni juga ada massage seat juga. And then yang ni digunakan material napa leather sepenuhnya. Sama juga unit ada privacy, yang ni juga ada air curtain dekat bahagian tepi, left and right. And sama juga yang untuk bahagian belakang, dia boleh seat adjust ke depan ataupun ke belakang. Sama juga untuk ini seat sandar atas boleh, bawah boleh. Termasuklah yang ni juga dia ada memory seat. Tetapi antara benda yang best apa tau? Ni. Buka pun buka pintu, dia tak gunakan yang fizikal. Sebaliknya so, dia gunakan button kat sini. Satu button, pop, oh, buka. Nampak ni? Ha, dia guna yang jenis yang electric door kat sini. Depan daun belakang adalah sama. Dan kalau kau nak akses pergi ke third row, memang boleh. Sebab so, dia captain seat, tengah ni, pop, oh, boleh pergi ke belakang. So, sangat-sangat mudah. So, yang ni bagi aku Captain Seat lah buat best Boleh nampak macam kita duduk dalam first class punya flight kan Jadi buat toke-toke kebun ke toke-toke balak ataupun whatever toke-toke lah termasuk dengan golongan-golongan eksekutif yang mungkin kau tengah consider nak cari sebuah SUV yang bagi aku tu in lah sebab dia on-road boleh, off-road boleh Dan pada masa sama juga Okey lah harga dia boleh dengar Bawah RM200,000 Ataupun lebih spesifik RM178,800 Untuk versi 2-wheel Dan untuk versi all-wheel drive ni pula adalah RM198,800 Yelah sekarang ni kan Kenapa aku cakap benda ni sesuai Sebab sekarang ni Dengan right now yelah mungkin Keadaan ekonomi yang mungkin kurang bagus sikit Yang pada masa sama juga Kalau nak kereta yang still Ada gaya, nampak premium juga tapi harga dia tak terlalu mahal dan juga kau tak nak ada banyak-banyak kereta. That's why aku cakap antara yang kau boleh considerkan yang ini. Jeku JA. Sebab, yelah kadang-kadang kalau kita berjalan dengan family kita kan, tiba-tiba ada benda urgent yang kau kena pergi site ataupun kau kena pergi kebun nak tengok sekejap kan. Kau terpaksa bawa anak-anak kau. Tak payahlah kau nak balik, kau nak tukar kereta lain. Tapi dengan yang ini, kau still boleh juga pergi ke site ataupun masuk kebun sekejap untuk tengok-tengok benda-benda ni. So, that's why aku cakap, Like two in 1 lah kan, kan? On the road boleh Untuk light off road pun Tak ada masalah juga Plus kau tengok ni Kau nak bawa Datang camping pun Tak ada masalah Tak malu Design okey Cantik benda tu And then plus Dia ada function jugalah So antara Ini antara kereta yang Mungkin kau boleh consider lah Bagi aku kan Bagi aku design cantik lah Design okey Function pun ok juga Plus dengan Ya Kereta macam ni Boleh datang off road kan Kalau kau tengok macam ni kan Ya betul Kereta-kereta cantik Kereta datang off road Tapi Ya, kita telah membuktikan light off road lah. Tak ada masalah, okey. So bagi aku ini antara yang kau mungkin boleh considerkan untuk Jeku JAI ni, okey. So ada sebarang soalan lagi? Boleh nyatakan dekat tangan komen bawah Aku nak terus kat sini, nak healing-healing jap, nak dengar bunyi air sungai mengalir dekat bahagian belakang aku ni. Nanti kejap lagi kita terjun, kita masuk dalam. Then thank you for the watching. Thank you for the follow our journey untuk datang ke sini tunjukkan projek kita orang pada korang dan insya-Allah kita akan jumpa lagi pada masa datang Macam biasa lah Bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ni Channel ni masih belum subscribe Tolong subscribe Tolong tekan loceng Dan follow juga lah segala Social-social media kita orang Dan kita akan jumpa dah pada masa datang Bye-bye semua Assalamualaikum